Okey. Dia hadis, kalau dari segi hadisnya, Nabi SAW kata ستفترق أمتي على 73 فرقة, this ummah will break into 73 groups. كلها في النار إلا واحدة, all of it will be in the fire except for one. When he was asked who are they, Nabi SAW says, Ma ana alayhi wa ashabi, those who are upon what I am upon and my companions. Itu dalam kitab Sunan lah, itu kitab Sunnah lah, kitab Sunan macam Sunan Abu Daud, Tirmidzi, itu adalah so but apa nama ni, it doesn't really give you a full picture of how to understand bid'ah lah. Sebab bid'ah ni in general, apa saja yang Nabi tak bagi, tak ajar kita, tak buat, sahabat-sahabat tak buat, kita kira macam benda baru lah. So this benda baru ni nak categorize sebagai benda sesat atau tidak, kat situ. Hadis Nabi SAW juga ada sebut, which I always mention in my starting of my lectures or my lessons, which is kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Every bid'ah is a dalalah and every dalalah is in the fire. Now that hadith also is actually from a hadith of the Prophet SAW. You can also find it in similar statements in this hadith 40, in hadith 40 hadith of Imam Nawawi. Ada hadis nombor 28, hadis nombor 28. So and then there is also a hadith which is more specific, and Nabi SAW says, as mentioned by Aisha, Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fawarat. Whoever makes something new in this matter of ours, then it is rejected. And another hadith also in Sahih Muslim, one in Sahih Bukhari Muslim, another one in Sahih Muslim, dia kata, Aisyah kata, Nabi said, Man amila amalan laysa alaihi amruna fawarat. Siapa yang beramal dengan satu amalan, whoever does an action which is not being commanded by us, then it is rejected. Jadi kat sini sesat tak sesat tu macam mana is actually in relation to what Allah suruh, apa yang Nabi suruh, apa yang Nabi larang, tak larang, larang dengan suruh lah, and also basically in religion in general. Tapi of course there are situations where things are done, dia tidak masuk dalam bid'ah walaupun benda baru. Contohnya macam Quran, apa semua tu. So macam mana nak tahu semua ni, nak bezakan? The best is macam ni. If biar write it down lah. Ni dah jawab belum? Okay, usually you want to look at whether Nabi buat atau tak buat. Nabi another one is dia kena ada di situ. One is contohnya Quran. Okay, Quran. Did the Prophet SAW bukukan Quran? No, he didn't do it. Quran in book form. Okay, so this is a question. Quran in book form. So now
dia tak buat. Sure. Is it bid'ah? Belum tahu lagi. Was there a need? Ada. Yes. But he didn't do it. Then ada lagi tambah. Why not? Why he didn't do it? Why he didn't do it? That time there was many people who could recite the Quran by now. Okay, there is a masa tu Quran belum complete. The time when it is complete already, dia pass away. So why he didn't do it? Because there is a halangan. There is a apa halangan nama semua putih? Hindrance atau the hindrance lah. Hindrance. Something that hinder it. Something yang melarang. Ada benda. So kalau dibuat, bid'ah tak? Ni dia tak buat, tapi ada need, ada benda yang halang, ada. So kat sini kalau kita buat boleh. No bid'ah. This is that statement. This is like, this moment comes from you or like After this I can make a book and I got this is for easier. Ya, kita tunjuk satu-satu Okay. Apa lagi? Apa yang adalah isu? Contohnya tahlil. Did Prophet do it? No. Was there need? Yes. Why? Because apa? Nak selamatkan orang, nak apa semua kan? Yes, there's a need. Why didn't he do it? Tak ada halangan No hindrance. So dia tak ada. So maknanya kat sini kalau there's no hindrance, there is a need, tapi dia tak buat. Kat sini jadi apa? Jadi bid'ah lah. He could have done it kan? He could have done it kan? Sebab dia ada keperluan. Tak ada benda yang halang, tapi tak buat, maka bid'ah. Dia masuk baca Yasin, jangan tu bahaya soalan kata contoh tahlil ni pun kita kata yang tahlil yang ikut prosedur tu lah, yang ikut prosedur yang kita tahu tu lah, bukan tahlil la ilaha illallah. Perkataan la ilaha illallah means tahlil dalam bahasa Arab. Sebut tahlil tu anytime, no problem, tak ada masalah. Tahlil ikut prosedur ni is kita tahlil, baca tahlil 100 kali, kita baca Yasin dengan apa semua tu dengan prosedur lah. And then hari pertama, hari ketiga, hari ke-7, hari ke-40, gitu. Those kind of thing lah. Itu yang tak ada. Kalau saya kata, kalau buat tahlil tu setakat baca la ilaha illallah tu je untuk bersedekah kepada si mati macam tu. Then comes on the sedekah. Sedekah si mati je. Sedekah macam mana?
pahala bacaan kepada si mati. Dia prefer duit. Yes. Lepas dia doakan orang yang dalam kubur kan, supaya senangkan. Okay, jap. Okay, now this is very open and very big kan. So the question should be more specific. Sebab apa? Sebab there are situations yang ada, situation yang tak ada. Okay, more specifically is bacaan Quran ataupun tahlil, yang disedekahkan kepada bacaannya kepada si mati. Kalau doa, no problem, memang ada dalil dalam Quran. Kalau haji, Nabi dah berkata okey, boleh. Bukan sedekah, buatkan untuk dia, dan kind of things lah. Sedekah duit pun boleh, sedekahkan, maknanya duit dia bagikan, boleh. Now, sedekah pahala bacaan, baca Quran, kemudian dia kata saya sedekahkan kepada si fulan ni pahalanya. Ada tak Nabi buat? Tak ada. Tapi before I go ni, it's actually beza pendapat antara ulama. It's mu'tabar, beza pendapatnya antara ulama. Imam Syafi'i kata tak sampai, imam lain, jumhur kata sampai, Nawawi kata tak sampai. Mazhab Syafi'i memang clear tak sampai, clear. Tapi yang lain-lain, jumhur ulama termasuk Taimiyah dan apa semua, dia kata sampai. Kita apa? Kita kata sekarang ni Nabi ada buat? Tak ada. Was there any? Yes. Why didn't he do it? No hindrance. Tak ada hindrance, So, do you call it a bid'ah? Sebab apa? Sebab apa? Kita my dari segi apalah, I would say is closer to bid'ah than is closer to bid'ah than being a sunnah. Although kita nak kata out and right pun susah, sebab most ulama kata okey. Cuma memang banyak ulama sekarang ni dia kata tak sampai. Memang Imam Syafi'i was right, dia kata. Sebab this is matter of ibadah. Ustaz, kita kena ikut jumhur ulama. Tak. Macam masjid dia buat zikir, baca Yasin, dan bulan puasa pun dia baca Yasin. Tapi dia tadi Radio Aikin cakap, kalau barang baik boleh buat. Tak, itu okey. Kita cerita pasal bid'ah ni, dia benda baik ke benda tak baik? Pada zahir semua benda baik. Semua bid'ah benda baik. Cuma sekarang ni kita nak kata benda tu kenapa dihukum bid'ah? Sebab dia mukhalafah pada sunnah. Mukhalafatus sunnah. Itu maknanya bercanggah dengan sunnah. Okey, mukhalafah bercanggah dengan sunnah. Jadi kat mana hukumnya tu? Itu kena hati-hati sikit lah. So sekarang ni korang kata kereta kereta so macam mana? Kenapa tak buat? There's a need. Was there a need? Yes, there's a need. No, dia orang ada unta. Jadi kita tapi okey, need ke ni tak need lah, kata gitulah. Why didn't he do it? No knowledge. Tak sampai. Ada hindrance tak? Ada lah hindrance. Can we do it? No problem. Anyway, it is from the dunia, benda dunia. So benda dunia tak termasuk lah.
Benda akhirat, benda agama, then we go through this. Benda agama we go through this and tengok. It is benda agama je lah, tak masuk benda dunia. Tak masuk benda dunia. Tapi kalau buat benda dunia pun still macam tu jugalah. Assalamualaikum. Contohnya kalau benda dunia, bawa kereta kan, baca doa dalam, baca apa dia, masuk dalam masjid kaki kanan kan, masuk masjid kaki kanan. Okey, masuk dalam masjid kaki kiri boleh tak? Boleh kan? Tapi Nabi buat tak? Nabi tak buat, tapi Nabi ada bagi galakan, kata masuk kaki kanan. Jadi masa ni, well, itu tak ada apa-apa lah, itu biasa, benda biasa, tak ada apa. Why didn't he do it? Because it is better to have kanan rather than kiri. So kalau kita buat, hukumnya sama macam Nabi lah. Nabi, kita is better to do. I think it's like more ikut sunnah lah kalau kita buat. Sunnah lah, maknanya di situ bukannya bab haram ke tak haram, dia jadi bab better to do. Better to do. So apa lagi nak tahu? Selalu diorang bagi kereta, Quran, dan ada orang tak screen. But those are benda dunia lah, kita kata. Benda dunia tak termasuk. Sebab apa? Hadis tadi. Prophet ni, did you do it or like it was like this is how you should? Ini after you kumpul semua those things yang ada, then you make it in this way, it's easier to detect lah. This is not under macam sunnah jemaah buat cara dia lah untuk mendapatkan. You see, sometimes kita kata kan, we eat, masa kita makan kita kata aku kena makan, kena ada nasi juga, kalau tidak aku badan lemah apa. So kita akan makan nasi. Kita makan protein sebab apa, nak membesar apa semua. Zaman dulu macam tu kita cerita lah. Zaman sekarang dia cerita apa? This is carbohydrate, this is protein, kan? What? To make it easier je. Padahal benda tu dah ada wujud dulu dah. Cuma we don't know what is it category of. Ini apa, carbohydrate ke protein ke, kita tak tahu. Dia dah gitu je lah. In that way, mana menyenangkan ilmu je tu. Actually it's the same benda yang dah ada. So pun jangan macam perkataan orang kata usulul fiqh, belajar usulul fiqh. Kenapa dulu tak ada, sekarang lepas tu ada, kan? Why is usulul fiqh yang ditulis yang pertama adalah Imam Syafi'i, kitab Risalah. Why is that so? Nabi tak ada guna usulul fiqh ke? Datang that kind of thing. No, it's there. It is in the Arabic language. It is in the way they follow apa semua tu. They follow usulul fiqh. Cuma they had to derive it and put it into rules. Sebab apa? Later people, dia orang tak tahu Arabic language, they don't understand. Kita belajar fi'il madhi, fi'il mudhari', fi'il amr. Bila fi'il madhi, benda dah berlaku. Mudhari' coming ataupun sedang berlaku. Fi'il amr, talab, minta. Jadi bila minta apa? Dia asal dia apa dalam bahasa Arab? Asal dia minta, yang apa ni, amr tu ialah satu perintah. So itulah kata dalam usulul fiqh dia akan tulis kat situ. Dalam usulul fiqh, al-amru lil wujub. Al-amru lil wujub. Perintah maknanya purpose is untuk wajib. Kecuali kalau ada qarinah, ada circumstantial evidence yang you can use to show that it is not wajib. Macam contohnya hadis Nabi, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki 'inda kulli wudu. Kalaulah tak bimbangkan ia menyusahkan umatku, dah tentu aku perintah mereka untuk gosok gigi setiap kali nak ambil wudu. Nabi tak perintah. Kalau perintah dia jadi wajib. Jadi itu karinah ada. Nabi kata kalau tak kerana susah, dah tentu aku perintah. Jadi Nabi tak buat. So I mean those benda tu dah ada, tapi they just make it into easier forms to understand. So boleh macam ni. Macam tu. Benda sama je. They will always ask you,
similarity lah, dia kata Prophet ada buat ni tidak, tak buat tu bidah. Satu. And then situasi macam ni, bila Quran ni ada keperluan nak ni kan, bila ada keperluan tapi ada hindrance pula kan, ni kena ada benda-benda tu, you must consider kalau nak consider sebagai bid'ah atau tidak. Apa lagi yang kita bid'ah? Ustaz, kalau itu nak cari sunnah-sunnah Nabi. Oh, sunnah-sunnah hadis, kita hadis. Tapi itulah kata Hadis semua dia okey tak? Ada bid'ah tak? kita ada sunnah, ada kitab sunnah yang dia spesifik lah, spesifik, ada yang very general, masuk semuanya sekali. So it depends. Macam kalau nak amalan-amalan, contohnya zikir-zikir dan apa tu, ada buku yang kecil, contohnya Hisnul Muslim tu, dia boleh hafal ataupun baca. Dalam telefon tu pun ada, you download from the store kan, Hisnul Muslim. Nama dia amalan sunnah Nabi yang buat sikit tak banyak. That one Dr. Fadlan Uthman ada tu. That one actually asalnya daripada kitab, ada satu kitab Arab dia buat macam tu. Then someone else buat, orang Singapore dia ada translate, and then dia buat dia punya ni lah, buku tu asal tu. And after that Dr. Fadlan pun buat juga. Itu salah satu lah, itu salah satu, maknanya how to berganda-gandakan tu. Dia banyak sebenarnya, ada yang kitab sunnah hadis-hadis yang dah ditinggalkan, ada juga sunnah mahjurah, ada juga, ada kitab lebih 1000 amalan sunnah sehari semalam, yang itu saya selalu syarah dekat masjid dengan surau. Saya guna kitab tu, simple lah, maknanya benda-benda sunnah lah. Bahasa Melayu tu, bahasa Melayu. Boleh, ada je dekat bawah. Dalam internet boleh dapat. Dia cakap pada tadi, kata dia, kalau barang baik kita boleh buat. Pasal dia kok pelajar-pelajar di sana, setengah tu dia kan dah sembahyang, dia terus keluar. Kita orang Asia kata, dia sekarang ni macam ni. Dia sekarang ni macam ni. Kita nak faham benda ni, kita kena follow, kita apa sebut tadi, your question, sahabat. The sahabat tu. Sometimes you want to know if sahabat buat ke tidak, which I didn't include ke sini. Which kalau sahabat tu lakukan benda tu, and Nabi ada sebut, sahabat buat, okey lah, clear. Tapi ada Nabi buat, tapi sahabat tak ikut, apa maknanya? Maknanya it is not the sunnah to be followed. Example apa? Semayang subuh, semayang sunat subuh selepas subuh. tak ada. Kita terus kata boleh buat. Nanti asar sebelum asar kadang-kadang dia buat. Itu qada, itu qada. Yalah, dia qada sunat-sunat, qada sunat-sunat. Kita boleh buat juga. Tapi yang macam contohnya, iaitu hadis Nabi SAW, Nabi marra biqabrain, Nabi lalu dua kubur. Kemudian ni Nabi pun ambil, Nabi kata apa? Nabi kata inna fihima rajulan yu'adzaban, dua orang yang diazab dua-duanya. Amma ahaduhuma kana yamshi bin namimah, dia ni biasa namimah, dengan adu domba. Lagi seorang lagi, dia la yastatiru min al-baul, dia tidak jaga daripada kencing. Jadi Nabi patahkan pelepah tamar, pacakkan dua-dua tu, pacakkan dua-dua tu. Dan Nabi kata mungkin insya-Allah selagi benda tu tak kering, maka mereka akan mereka deringan daripada siksa kubur. Jadi kat situ, itu asas dia, atau asal dia yang orang duk buat tanam pokok lah, apa semua tu asal dia. Tapi adakah itu sunnah yang hendak diikut? Yang ini yang persoalan ni. Dan kalau ikut sunnah, ikut athar sahabat-sahabat, memang tak ada sahabat-sahabat kecuali seorang aja. Kecuali seorang yang dia tulis wasiat, tolong buat macam ni, seorang aja. Yang lain-lain tak ada buat. Jadi
Tak ingat nama dia. Sama Bara' bin Azib ke ataupun apa, tak ingat lah. Ada seorang So yang seorang tu je yang dia rahsiakan, yang lain-lain tak ada buat. So kat situ kalau macam Abu Bakar, Omar apa semua, mana dia buat semua tu? And it's not known that Nabi buat pula pada kubur lain. So ada beberapa lah. Satu, sahabat-sahabat lain tak buat. Nombor dua, Nabi pun tak buat ulang benda tu pada kubur lain. Ketiga, siapa nak bagi tahu kita yang ahli kubur ni sedang diazab? Nabi diberitahu oleh Allah, kan? Maknanya itu dah khususiat dia, itu dah special. Tanpa semua orang berdosa ataupun itu kata ibu bapa kita, kalau kita kata kita orang yang dalam kubur kan kita berdosa kan. Jadi kalau kita buat macam tu, Kita mentohmah dia kan, kita dalam kubur kan kita doakan dia. Yelah, tapi kita doa. Tapi kalau kita nak kata assume semua orang tu sedang diseksa pun, kita macam tohmah dia pula kan. Kata ni tengah azab ni. Weh, kau kata bapak aku orang dosa. Kata Satu pendapat yang ini, this one is somebody who is like somebody lah, dia ni quite ni popular line di TV kan. Dia kata kalau kita kata 3 benda yang ditinggalkan kita yang bagi pahala pada kita, 3 benda je kan. Tapi dia kata itu untuk orang yang si mati tu, dia kata pada kita yang hidup, kita kalau kita sedekah apa-apa, it's up to us and God whether God want to accept it or not, dia kata. So dia kata pada dia dah berhenti, pada kita tak berhenti pasal kita hidup lagi, dia kata. So how do you macam ni mana nak kena buat tu kata tadi. Sekarang ni justification is not what kita punya jidal lah, kita punya reasoning. It's not our reasoning, tapi justification is ni, whether the Prophet did not, ni dalil. And but there was a need, and it is still tak ada yang hinder. Maknanya there's a sign bahawa memang it is not meant to be done. Example lah, most important ada hindrance pada ada hindrance lah, sama ada whatever hindrance it may be lah kan. Ilmu tak ada ke, benda tu tak kesampaian lagi masa tu ke, ataupun Nabi takut benda tu jadi wajib ke. Contohnya macam solat tarawih berjemaah. Solat tarawih berjemaah kan. Solat tarawih jemaah macam mana? Nabi buat tak? 3 hari je Nabi buat. 3 hari Nabi buat dengan jemaah. Lepas tu Nabi tinggalkan. Was there need? Sure, semua orang suka lagi, ikut lagi kan, ramai yang ikut. Why didn't he do it? Mana continue? Why didn't he continue? Nabi kata, aku takut ianya diwajibkan bagi kamu. Jadi susah umat dia. Jadi kita nak buat boleh tak? Boleh. That's why kita kata Umar bin Khattab, he has very good fiqh. Dialah yang mulakan balik benda ni, because his understanding was brilliant. Okay? Kalau baca Yasin, kita baca sendiri seorang di rumah tak apa. Dah, macam ni. Let me explain that one. Just for myself. Okay. This one I got it from the student. It's not that benda tu kalau kita buat, yang masalah sekali sistem yang ikut tu yang dalam buku tahlil tu. Sebab bila dia baca Yasin, yang specifically I telling that Prophet buat macam ni, kita kena ikut macam ni. Oh, takut orang ikut macam ni. Kalau dia baca Yasin, dia tak boleh. Macam ada berarti ikut grup tak boleh. Ikut grup tak boleh. Syekh Uthaymin dia ada mention ada 6 perkara yang kita buat yang perlu dalil. Yang ada ni lah, dia kata yang pertama, maknanya sesuatu bukan perlu dalil, maknanya dia benda-benda ni dipointed by dalil, by ni. Dia kata jenis suatu ibadat, apa ni, bilangan, bilangan, cara, masa, apa lagi satu ya,
tempat. Dalam kita, bila kita beribadat, bila kita buat sesuatu yang menurut Islam, Islam bagi tahu kita apa yang kita nak buat. Bila kita nak makan, Islam bagi tahu kita buat apa, cara kita nak beribadat dia apa, atau jenis ibadat dia apa, zikir. Itu bismillah. Cara dia macam mana? Tangan kanan, jangan tangan kiri. Ada bilangan tak? Tak ada. Tak ada bilangan, kecuali kalau dia kata tangan kiri guna jari-jari guna 3. Itu bilangan dia 3. Tapi itu sunnah lah. Kita stop before we eat, isn't it? Before we full. Tapi jangan itu tak berapa betul sangat lah, kita kata. Yang ada hadis lain lah. Ada hadis lain mana orang Islam tu dia makan cukup untuk buatkan dia boleh berdiri lah. Dia boleh yukim nasul bahu, boleh mendirikan dia punya badan. Tapi kalau la mahalah, kalau tak boleh langsung, tak boleh, maknanya tak dapat tidak lah, kena makan banyak, maka thuluthuli, 1/3 untuk air, 1/3 untuk makanan, 1/3 untuk nafas. Itu yang adalah yang kata kena berhenti sebelum makan, sebelum kenyang dan apa semua tu, tak ada dalilnya lah. Tak ada dalil. Okey, tadi apa tadi? Masa tak ada, makan bila-bila, anytime kan, boleh kan. Sebab mana kita nak lakukan amalan, contoh bismillah, nak baca, sebab untuk ibadat kan. Sebab untuk ibadah lah. Kalau macam ni, maknanya kalau nak baca bismillah tu sebab dia sebab nak makan, contohnya. Kalau nak masuk masjid, contohnya nak masuk masjid, sebab masuk masjid tu lah kita baca apa doa dia, apa dia. Masuk ke kanan kita baca Allah maftahli abu rahmatikin. Allah. Okey, yang itu. Jadi itu jenis dia. Cara dia macam tu. Bilangan dia ada sekali je baca. Kan? Masa dia masa tu lah. Tapi tempat ni di masjid. Sebab dia sebab kita masuk. Sebab kita masuk. Jadi sekarang ni balik kepada Yasin tadi. Yasin tu disuruh oleh Nabi SAW, ataupun Quran secara umum disuruh oleh Nabi SAW untuk baca. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumil qiyamah syafi'an li ashabi. Kata Nabi SAW, bacalah Quran kerana ia datang pada hari kiamat jadi syafaat, buat sebagai syafaat pada orang yang bacanya. Baca bila-bila, anytime. So bila you buat anytime, ada tak termasuk dalam ni yang specify certain things of bacaan ni? Tak ada. Listing semua tak masuk. Okay, semua tak masuk kan, anytime, bila-bila. Tapi tiba-tiba dia kata saya nak baca ni sebab ada kematian ni. Sebab was that specified by Islam? No. Dan tak boleh. Saya nak baca Yasin ni sebab saya masuk dalam rumah, saya baca Yasin lah. Is that specified? No, tak ada. Nak sedekah pada orang meninggal tu sama. Ada tak? Is that sebab orang meninggal, contohnya meninggal kan, adakah ianya sebab untuk kita sedekah bagi orang meninggal? Kecuali kalau benda tu benda dia punya harta dia, kita nak sedekah, boleh lah. Actually yang tu adalah yang hadis Nabi SAW. Kalau saya sedekah untuk harta dia apa semua, dia kata kalau dia hidup, dia mesti nak saya sedekahkan benda ni. Jadi saya kena sedekah untuk dia. Dapat tak kat dia? Nabi kita dapat. Jadi itu boleh lah, sedekah itu dah ada. Tapi ni benda-benda yang tak ada ni. Contohnya awal tahun, kita doa awal tahun dengan akhir tahun. So doa ada apa? Ibadat khusus umum. Maknanya anytime boleh doa. Tapi now you make it masa bila? Khusus at this time. Masa dia bila? Hujung tahun, awal tahun. Boleh tak? Ada dalil? Tak ada. Tak boleh. Maknanya macam ni, kalau kita kata kita nak baca bismillah tu, ikut pula this 6 factor so that you will
ada, then only you can do it. Kalau tak Dia benda, dia ada example. Dia orang panggil ibadat khusus, ibadat umum. Ibadat khusus, ibadat umum. Ibadat khusus dengan umum, beza dia apa? Satu, umum, anytime you want to do, because umumnya Islam kata good to do. Baca Quran, good. Baca Bismillah, good. Especially good in important things you want to do, baca Bismillah. Ada sebut, ada hadis Nabi pun ada dalam Quran banyak kan. Apa lagi? Selawat, good. Selawat is good. Habis sekarang kata dah lupa Allahumma salli ala Muhammad. Ada tak? Bila lupa kena selawat tak? Mana? Ada sebut tak hadis Nabi? Tak ada. Jangan, bukan tempat dia. It's not the place. Tasyabuh. Habis tu dia macam kata tasyabuh ni sampai macam kalau kita ada cincin kahwin gitu kan, tu tak boleh pakai sebagai tasyabuh. Tasyabuh Tasyabuh dia asas dia hadis Nabi SAW, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa yang menyerupai satu kaum, maka dia daripada mereka lah. Jadi dekat sini ulama kata umum, secara umumnya hadis ni. Even secara umum pun kita kata it has to be that we are following them lah. These are their specific ways, and then kita tak ada, and then kita start to follow them. Benda macam tu yang tak ada pada kita, hanya pada dia orang je. So macam cincin kahwin semua tu, is is it our culture asalnya, ataupun it is following the orang-orang Kristian, which is most probably following the Christians. Sebab kita ni kena jajah. Yes, exactly. That's why kita kata tu banyak kita follow dia orang, banyak kita follow. Kalau kita come back to saying that kita orang Muslim kena bagi mahar kan. Mahar, lepas tu kalau mahar tu it's not stated that nak bagi Quran ke apa kan. It's anything kan mahar kan, can be. So kalau kita mahar tu kita bagi cincin atas dasar Islam, Boleh. Boleh kan? Boleh. Bukan kita nak ikut Kristian kan? Boleh. Okay. Tak, cincin kahwin tu, yang dia kata cincin kahwin yang ni is bila kahwin tu dia sarungkan. Mak Salim yang setaran dia campur. Lepas tu dia kata pula, dia kata yang ini batal lagi semayang. Satu lagi hal kan. Itu dah jadikan dia Islam. Ada tak Nabi suruh buat macam tu? Tak ada pula. Dan itu jadi masalah. Ini masuk ke sini. Dia kata cincin ni sebagai mahar tak payah sarung lah macam tu. Boleh Tak payah sarung lah itu. Itu kalau jadi mahar lah. Itu benda yang boleh dimanfaatkan. Okey lah. Syekh Uthaymin, Syekh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin, dalam kitab dia kitab dia apa No, okey. Ada dalam bahasa Melayu dah terjemah tadi kitab ni. Tak ingat nama-nama. Ada, I think it's translated. Dia buku kecil je. Tak ingat nama dia. Bukan tak apa. Bukan. Entah, maknanya situ cara tu. Dah benda tu dah jadi mahar, dan kena pakai lah kan. Mahar kita buang lah.
tu actually mungkin Ustaz tu tak ada sempat nak explain semua kan Ustaz ni. So kita keep on looking for the the thing that you can understand. Sampai kapan sampai Sampai dulu lah, macam you jangan sampai you get better and better and understand better and apa you do it. Okay, نكتفي بهذا القدر. ada soalan? اوكي نكتفي بهذا القدر. صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.